Assalamualaikum. Okay. Baiklah, hari ini kita akan mulakan English lesson. Okay. Kita belajar CBC word. Itu apa masuk? Yes, CBC word that end with ED and ED. Okay, before we start the lesson, let's recite Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, okay. Next we recite Okay. Hopefully semua dah ready untuk belajar English. Okay. Focus. Okay. And pay your attention. Okay, as you can see here, okay, a bubble map. A bubble map, okay. Okay, ED, add. ED, add. Add. Yes, add. Okay, add. Now, add. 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 We are going to learn three words. Okay, we are going to learn three words that end with at, rate. Okay, semua tengok sini. Kenapa buka sound? Okay, bah at bad. Bah at bad. Bad. Cikgu mute sebab awak punya suara bergaung. Sofia Hana Sofia ni, awak jangan unmute lah. Buat suara bergabuk bergaung. Okay, next. Okay, word at word. Now I repeat. Red, bad, red. So we have three words only for ED. Okay, for ED, red, bad, wet. Let's go to the next slide. EG at. EG at. EG at. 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 Okay. Now look at the initial letter. L. L. Let. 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 Now b. Back. Back. Okay. Back. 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 Okay. B, E, G. Okay, yang ini bag. Bukan bag ni bukan bag sekolah tu eh. Bukan bag. Nanti kita look at the picture of bag. Now, P. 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 P.
Now I repeat. Leg, back, back, back. Okay. All right. Bat. Here is the bat. This one is bat to bilik. Bat to katil. Kalau bilik room ataupun kalau bilik tidur, bedroom. So bat is bat. Bat. Okay, now look at the sentence that. Okay. Before this, I usually use this, right? So today, okay, I want to introduce the word that. Okay, that. Tak perlu. Nanti bila cikgu suruh tulis, baru cikgu beritahu. Okay, now that. Okay, that is my bed. Okay, look at this bed. That is my bed. All right, next slide. Okay, red. Okay, look at the color of this tomato. What's the color of this tomato? Red. Yes, very good. Red. Okay. Look at the color of the tomato. Okay. Let's read the sentence. Okay. That is red. That tomato is red. Okay. Let's read it again. That tomato is red. That tomato is red. Tomato is red. Okay, very good. Wet. Wet. Apa dia wet? Yes, okay. Berkahwin or berkahwin is a word. Here is a verb. It's a verb, perbuatan, in bahasa Melayu, perbuatan, verb. Okay, berkahwin. Okay, look at the sentence. They refers to this man and this lady. So dua, bila dua, they wed today. Mereka berkahwin pada hari ini. Okay, how do you spell wed? How do you spell? W-E-D. Yes, very good. W-E-D. Wed. They wed today. Okay. Okay, next. We go to EG. Okay, EG. Lake. Okay. Here is lake. Here is the lake. Okay. Okay, now. Okay, read together with me. This is my lake. Yes, this is my lake. Okay, cikgu just introduce semua ayat-ayat yang saja. This is my lake. Very good. Okay, how do you spell lake? L-E-G. L-E-G. Okay, now I want to ask. Okay. Here you can see only one leg, right? No S. Okay, it's two legs. Kalau dua kaki kita letak S kat sini. Kita letak S dan ini tukar jadi A. Kalau lebih daripada satu. Is tukar jadi A. Yang ini masih lagi sama. This one is still the same. Okay, it won't change.
But but this one, this will change to this. Ini kalau lebih daripada dua. No, no, lebih daripada satu. Sorry. Okay. Okay. Let's read together. This. Okay. Is untuk satu. Leg jadinya tak ada S. Okay. Now if more than one leg, kita letak S kat belakang. And then tukar jadi A. And this tukar jadi this. Okay. These are my leg. Okay. Boleh faham tak? Okay. Okay, next. Okay, pet. Okay, look at the picture of pet. Here is what we call pet. Apa dia? What is this? Yes. Okay, pet. Okay. One pet, two pet. Okay, so we write S at the back. P-E-G. And then we put S. Because there are two pets here. Okay. Okay, kita siapa tu? Not Dalmira. Humaira. Okay. This, okay, this tu kena panjang sikit. Kalau tak panjang, bunyi dia macam this yang ini. Ni this. Okay, kalau yang ini kena this. This are my pet. Sebab ada dua, so we put S. Okay, again, this my pet. Kalau baca macam ni, this dia bunyi this yang ini, this is. So, yeah, this one kena panjang sikit. This my pet. Okay, very good. Okay. Now, okay, back. Okay. Back, back. Okay, pergi. Another one is back. Yang ini back. Ini back yang kamu bawa pergi sekolah. Handbag. Ini, this one is the spelling of back. Back sekolah tu. This one is different. Okay, this one is the action. Okay, look at the picture of bag. Okay. Ini. The action of begging. Bag ni, dia macam merayu. Okay, macam meminta dengan bersungguh-sungguh. Kalau in bahasa Melayu. Okay. Or in other words, it's like a pleading. Okay, you plead. Okay, you merayu. Meminta dengan bersungguh-sungguh. That's bad. Okay. Boleh faham? Fadli tu. Boleh faham tak? Okay. Okay, look at the sentence. He refer to this man. He begs. He begs for money. Dia merayu, meminta. Duit. Dia minta. He begs for money. Another sentence like he begs for help. Money. Yeah, he begs for money. He begs me to help you. To help. Okay. Okay, this one is back lah. Back. Cikgu guna highlighter susah nak color. Susah nak lukis. This one back yang ini.
That here is the action. All right, let's go. Okay, this time, okay, cikgu nak mulakan dengan reading dulu baru writing. Okay, so before this, I start with writing, then we go to reading. Okay, let's go reading first. Tulis ke? Hah? Tulis? Belum lagi. Yang ini kita baca sama-sama. I want two of you to read first. Okay, let's read and record. Okay, after the class, you have to read, record it and send to your own teacher. Okay, let's go. Okay. Ahmad. And. And. Anna. Wet. Today. Today. Ini this Ahmad, this is Anna. Okay, Ahmad and Anna wet today. Okay. Next sentence. Ahmad and Anna wet today. Okay, I wet today. Yeah, I want Misha. Misha, can you read for me? Ahmad and Anna wet today. Yes, very good. Now, okay. Is Lala here? Ahmad and Anna wet today. Raja Sarah ada tak? Ada. Ahmad, adik tak mau main baju? Ada. Ada, okay. Lala, can you read for me the sentence? Ahmad. Ahmad and Anna wet today. Yeah, very good. Excellent. Okay. Okay, we go to the next sentence. Okay. They refer to this man and this woman. They met us. They are wedding. So they are wedding. Okay. More time. They met us go to their wedding. Wedding. Okay, who want to read? They met us. Iman, where are you? Wedding. Yeah, Iman didn't respond. Okay, who wants to read for me? I'm teacher. Who wants to read? They met us to go to their wedding. Okay, one more time. Who wants to read? They met us again. Okay, please read. They met us to go To their wedding. Mereka merayu kami untuk ke majlis perkahwinan mereka. That in bahasa Melayu. In English, they beg us to go to their wedding. Alright, let's go to the next sentence. Okay, look at this. These are presents. Okay, we will give them many gifts. Many gifts. Kena bunyikan S. Who wants to read? We will give them many gifts. Okay, their gifts are many bags. Hadiah mereka ialah kaki merah dan banyak. Many red packs. Okay, I repeat. Their gifts are
Great bags and many great bags. These are many red bags. Yeah, very good, Misha. Okay. And the last sentence. Okay. Oh, our legs hurt after a long waiting. Okay, I recall. Our legs hurt after long standing in waiting. Okay, kalau dalam bahasa Melayunya, oh, kaki kami sakit. Okay, selepas berdiri lama dalam matris perkahwinan. Okay, so all this, okay, I need you to relax and record. Okay, send to your teacher. Okay, let's write. Okay, get ready with your book. Bersedia dengan buku, kena kita tulis. Okay, belum tulis. Yeah. Okay, for number one. Okay, this is number one. Okay, write the correct answer only. So we have the options of A and B. Okay. Look at the picture here. Okay. Only the answer A is my red pack. Betul ke tak betul? Tak betul. Oh, salah. So tak payah tulis yang ini. Okay. B is my red bag. Betul? Betul. Okay, so tulis ini saja. Okay. Apa dia? Senang je. Okay, dah. Okay. If you have finished number one, go to number two. Okay, number two. Okay, read. Okay, number two, A, it is my green tomato. Betul ke? No. Betul tak? Ha, green tomato. Mana tulis? Ya, tulis yang betul. Jawapan yang betul. Di sini jawapan yang betul is B. So write B only. A ni tak payah tulis. Ha, yang ni tak payah tulis lah. Ha, ini kat sini. Tulis yang di sini. Okay. Gambar tak payah lukis lagi. Eh, panas lah kalau macam ni. Panas. Buka. Sebab sedik ni boleh berhenti. Okay, tulis cepat. Siapa yang dah siap boleh. Cepat lagi. Question number two. Panas tu. Ini dia. Ya. Okay, siapa dah siap nombor satu? Satu lagi. Okay. Abang kena tulis dua-dua ke? Satu saja, yang betul sahaja. Yang cikgu write tu ke? Ya, yang cikgu write sahaja. Okay, dah siap. Okay. Dah siap nombor satu. Awak kenapa? Number two. Dia dah poni yang ni. Okey, ada siapa yang dah siap nombor satu? Saya tak, cikgu. Okey, yang dah siap cikgu tanya, ada tak? Salah tu salah. Red bag. Oh, tu red bag je. Nombor satu dah siap. Okey, now we go to number two. Okey, look at A. It is my green tomato. Betul tak?
green, hijau. Salah. Betul tu? Ah, salah. Okey. Tulis ke? Tulis. Sekarang ni masa untuk menulis. Let's write. Okey. B, E, E. Ego kena tulis ke? Tomato. Ya, yeah, tulis. My red tomato. Betul ke? Betul. Ya, betul. Betul. Bukan betul. Jadi, tulis yang betul sahaja. Tulis, it is my red tomato. A ni tak payah okay, tulis. Cikgu. Alright. Okay, tulis ya. Semua kena tulis. Okay. Cikgu, saya belum siap. Cikgu, saya belum siap. Ah, tulis ya. Cikgu tunggu. Cikgu dah siap. Ah, dah siap. Very good. Boleh lukis. Okey, tepi ayat ni boleh lukis semua. Okey, very good. Excellent. Kita tunggu a few seconds. Kawan yang belum siap. Baca cikgu. Okey. Okay, I go to the next slide. Yang tak siap nanti cikgu post dekat Telegram. Ah, lukis selepas siap. Nah, sekarang tak perlu lukis lagi. Okay, we go to the next. Okay, ah, look at the picture. Yeah. Okay. A, they work today. B, they go to school today. Yang mana betul? A. Ah, A. They. Ah, so tulis yang A ni cepat-cepat. Ah, yang ni they go to school today salah. Okay. A saja tulis. Tulis they work today. Cikgu yang tadi belum siap, cikgu. Nah, tak apa, nanti cikgu post dekat Telegram ya. Saya pun belum siap. Tulis je. Tulis je. Saya pun belum siap lagi. So number 3. Okay. For those who have finished number 3, go to number 4. Okay. Here is your leg. Okay. Dah siap cikgu. Okay, dah siap. Go to number 4. Okay, A. This is my hand. Hand. Betul. Cikgu saya dah siap. Nah, bagus. Salah. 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 Ah, salah. So cross it. Okay, don't want this one. Don't want this one. Cross it. Okay, so the answer, the correct answer is B. It is my leg. Okay, so tulis yang ini. Betul. Tulis. Okay. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Kita tunggu sekejap. Cikgu dah siap. Cikgu dah siap. Cikgu dah siap. Okay. Cikgu dah siap. Okay, very good. Yang ini ayat dia pendek. So, cikgu dah siap. Okay, we go to the last slide. Cikgu dah siap.
Cikgu, yang tadi tu saya belum siap, cikgu. Tak apa. Nanti cikgu post, ya. Okey, nombor 5. Okey, nombor 5. Yang tak siap, jangan susah hati. Cikgu post dekat tally nanti, ya. Okey, nombor 5. Okey, it is red pack. Betul? Salah. Ha, red. Dia kata red kat sini. Salah lah. Okey, so cross it. Ha, kita tak nak dah salah, tak nak. Okey, B. It is a blue pack, betul? Betul! Yes, very good. Okay, so salin B. Ha, yang ni betul. Okay, tulis. It is a blue pack. Cikgu dah siap. Okey, bagus adik. Okey, let's go to number 6. Okey. A, she begs for money. Betul ke salah? Ah, she ni salah. Okey, salah. Untuk apa? Untuk siapa? Salah. Ah, she ni untuk perempuan. Jadi yang ni perempuan ke? Tak. So salah. Yang ni salah. Jadi tak nak this one. Salah. Okay. B, he begs for money. Okay. He untuk lelaki. Yang ini lelaki kan? So. Yeah. Yes. So B is the correct answer. So right. He begs for money. Okay. Semua orang tulis B yang ini. Okay. He begs for money. She for girls. Girl for woman. Cikgu dah siap. Okay, very good. Dah siap. Saya pun dah siap. Okay. Cikgu dah siap. Okay. Ah, okay, tak siap jangan susah hati. Cikgu post dekat tally nanti. Okay. Hopefully semua orang can get some understanding. Cikgu, saya dah siap. Okay, of the lesson today. Alright. Okay, that's all for today. Thank you. Have a good day ahead. Okay. Terima kasih, Cikgu. Yeah, terima kasih, Cikgu. Okay. Okay, sekarang. Okay, sekarang kita tengok. Okay, sekarang kita nak belajar matematik. Buka buku matematik. Okay, kita belajar matematik pula kan? Ya, belajar matematik pula. Okay, buka buku matematik awak. Okay, hari ni kita sambung buat tolak lagi. Cikgu sudah. Okay. Okey, siapa tahu bentuk apa ni? Selalu kita tolak, kita buat macam ni je. Dia cakap cikgu. Enam sama tiga sama dengan berapa? Tapi ini bentuk macam ni. Macam-macam awak ada belajar. Bentuk. Dengar cakap cikgu. Ini bentuk lazim. Okey, jadi bentuk ni, jawapan ni kan tulis di bawah. Kalau bentuk macam ni, jawapan awak tulis tepi ni. Tapi kalau bentuk macam ni, jawapan awak tulis kat bawah ni. Kat bawah ni. Okey, ini kita belajar bawah dari 10 dulu.
Okey, macam mana nak tolak 6 tolak 3 ni? Awak boleh guna jari dan awak boleh lukis widi ke? Awak boleh pilih di sini 6, sini ada 6 kan? Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, lepas tu tolak 3, potong 3, 1, 2, 3. Awak tulis kat buku awak pun macam ni tau. Lagi 3. Awak tulis kat buku awak pun macam ni. Lepas tu buat garis lagi satu kat bawah. Okey. Okey, buku awak ada kotak. Ada kotak kan buku awak kan? Okey, ada kotak macam ni. Awak tulis 3. Tolak 3. Lepas tu buat garis satu, buat garis dua kat bawah. Lepas tu buat lidi atas dia ke sampai 6. Okay, potong. Lepas tu tulis 3 jawapan bawah dia tu. Buat dalam tu macam ni juga. Kena tulis 3 ke dekat bawah tu? Tulis 3 kat bawah tu. Cikgu saya dah siap. Buat dalam buku ke cikgu? Ya, buat dalam buku matematik. Kami ke cikgu? Mana? Sekejap. Tak clear lah kamera awak. Tak nampak. Betul tak? Betul. Sekejap. Line cikgu problem sekejap. Mana-mana? Haizah tunjuk sekali lagi. Tunjuk. Ha? Dia tiga. Betul lah. Tapi saya letak dekat dalam kotak dia. Betul dalam kotak. Okey? Okey. Okey, cikgu tunjuk guna kotak eh. Sekejap eh. Okay. Okay, betul dah. Tolak kat sini. Tolak kat sini. Ini tak boleh kat sini. Okey, ini kotak-kotak dalam buku awak. Sekejap eh. Okey. Nampak kan kotak-kotak dalam buku awak? Awak buat macam ni. Tulis 6. Tolak 3. Lepas tu buat garis atas dengan bawah ni. Okey, awak nak buat punya lidi atas ni pun boleh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ataupun awak nak buat tepi ni pun boleh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu potong 3. 1, 2, 3. Dapat jawapan dia lagi. 1, 2, 3. 3 tulis macam ni. Nak buat tepi ni, nak buat atas ni pun boleh, nak buat tepi ni pun boleh jalan dia punya lidi. Okay dah. Ya, cikgu. Okey. Dah siap. Cikgu pergi balik kat soalan dia. Okey, tulis pula 7. Okey, terusin tulis 7, tolak 5. Cikgu dah siap. Okey, okey. Tulis 7, tolak 5. Soalan kedua. Macam tadi juga, 7, tolak 5. Lepas tu buat garis 2. Agak 7, tolak 5. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Banyak. 2, cikgu. Okey, betul. Tutup yang satu.
2, 3, 4, 5. Sofia Hanuk, Sofia Hanuk, suara awak bergaung. Okey, jawapan dia dua. Dua. Okey, betul. Okey, seterusnya. Ini 10 tolak 3. Buat dulu, boleh dapat ujung paman. Cikgu dah. Berapa? 13. Eh. Mana ada 11? 2 tolak 3. Ah, Sofia nak Sofia, awak mintakan suara awak sebab cikgu nak mengajar dengan suara awak. Cikgu nak mengajar dengan suara awak. Tujuh. Cikgu tak ada. Okey. Cikgu saya dah siap. Sofia Hana Sofia, mana suara awak? Suara awak. Cikgu nak ngajar jadi nak banyak ngajar suara. Banyak suara. Jadi echo. Dua. Satu, dua.
Apa bunyi macam tu? Ya. Ya. Linda. Okey. Ha, sekarang ni ini nanti awak boleh buat. Okey, sekarang ni cikgu nak ajar yang macam ni. Ah, macam mana nak buat yang macam ni? Okey, yang macam ni awak buat yang belakang ni dulu. Awak buat yang belakang ni dulu, lepas tu baru awak buat yang depan ni. Yang depan ni biar dulu. Okey, tengok yang belakang ni. Apa? Allah. Okey. Enam ni. Enam bulat tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey, tolak tiga. Satu, dua, tiga. Jadi jawapan dia? Tiga. Okey, lepas tu tulis tiga. Okey, satu ni jangan lupa tau. Satu ni turun bawah tu. Jadi jawapan dia tiga belas. Saya dah tulis dah. Okey, bagus. Hati lah semua orang. Dengar tak? Dengar. Kenapa dengar bawa seorang ni tak dengar ni? Siapa yang tak dengar tu? Aizah.
cikgu baru saja. Okey, sekarang ni selesaikan yang belakang. Okey, tuluk 7 tolak 7 apa? Tuluk 7 tolak 7 apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Jadi potong 7. Jadi jawapan dia kosong. Awak jangan lupa 1 kat depan ni. Jangan lupa 1 kat depan ni. 1 ni turun bawah. Banyak 10. Haa, pandai. Jawapan dia 10. Okey, 14 tolak 3. Ya. Okey, buat yang belakang ni dulu. Kat depan ni tak cukup ke? Mana? Apa yang tak cukup? Kat depan ni. Mana? Tunjuk cikgu. Cikgu. Kat sini. Kat tepi sikit. Awak tak tunjuk kat kamera. Cikgu tak nampak. Jauh sikit. Jauh sikit. Satu mana? Satu. Kat belakang. Awak ke belakang sini bagi ada ruang. Tak payah dekat-dekat. Ya, macam cikgu. Cikgu sediakan lagi ruang. Ini ada lagi dua ruang nak pergi ke sini. Satu. Awak padam, awak buat sekali lagi. Sebab awak dekat sini tu. Sebelas. Okey, betul. Okey, kita teruskan. Okey, 15, 15, 2. Cuba yang datang lagi. Okey, buat yang belakang ni dulu. Okey, lima ni satu, tiga, empat, lima. Tolak dua, potong dua. Satu, dua, tiga sini. Satu ni, terus turun bawah. Jadi 13.
13. Okey, betul. Okey, seterusnya. Okey, 19. 6. Jawapan dia 13. Betul, 13. Yang belakang ni dulu. Kebalas. Okey, betul. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Okey, potong satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi satu, dua, tiga. Okey, cikgu bagi latihan lagi. Bye, cikgu.